هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكراً جزيلاً لجميع المشاهدين ومستمعين الكرام، خصوصاً للطلاب والمعلمين، وشكراً أيضاً لإضاءة دي تي في. وأهلاً وسهلاً ومرحباً بكم إلى برنامج طريق إلى النجاح. SPM واحد كيف حالكم جميعاً؟ أتمنى لكم صحة وعافية. آمين آمين يا رب العالمين. al madah al al-arabiyyah mu'asirah. Hari ini kita nak belajar subjek bahasa Arab mu'asirah. Tapi para penonton, murid-murid kekal duduk di rumah. Stay safe, stay at home dan kita akan berjaya. Kalau keluar dari rumah, kita nak bercakap, pastikan sentiasa memakai pelitup muka dan jaga penjarakan fizikal dan jangan lupa pakai cecair pembasmi kuman agar kita dapat memutuskan rantaian COVID-19. Alright, hari ini kita nak belajar subjek bahasa Arab muasirah. Tapi sebelum tu, hayya nanduru ila syakhsiyati zatiyah duyufuna liyo. Jom sama-sama kita saksikan profil guru kita. مرحبا كيف حالك، استاذ الحمد لله ما شاء الله عندنا في استوديو استاذ امين وهي في الماده اللغه العربيه معاصره نعم عندنا سؤال يا استاذ نعم بتفضل. ما الماده الذي سندرسه اليوم استاذ الموضوع الذي سندرس هذا اليوم هي هو Uh, min a'lamil Muslimin atau uh -huh. uh, min al mufakirin al Muslimin al muasirin. Uh -huh. Maksudnya kalau kita nak cerita dalam uh, topik kita pada hari ini kita nak bincangkan uh, tentang uh, para ulama, usah, eh? yeah. yang, uh, yang mana membicarakan ulama-ulama terkini, yeah, ulama yang modern, ulama modern, ah, uh, yang membicarakan sahih. tentang topik kita pada hari ini. Baik sah, sebelum kita mulakan, apa kata kita uh, kenakan kancahai pemba pembasmi kumat lebih dahulu sah? Okey, ya Ustaz Okey, walaupun kita uh, uh, berada dalam kelas macam ni Ustaz, kita tetap memakai pelitup muka sepanjang kelas kita pada hari ini supaya apa kita dapat mengekang wabak COVID-19 betul Ustaz? Betul. Okey okay. baik, kita nak dengar pula apa dia pandangan murid-murid kita tentang topik perbincangan kita pada hari ini. Jom kita saksikan. Didik TV KPM. Lima tak uhi bu bilawatil Arabiah? السبب الاول لا شيء اخر لان اللغه العربيه هي لغه القران ويمكنني ان افهم ايه القران بشكل واضح بالاضافه الى ذلك فان اللغه العربيه تسهل علي تعلم وفهم المعرفه الدينيه العميقه وحتى اكثر عندما تاتي المعرفه من العلماء بشكل مباشر او غير مباشر السبب الثالث وان هذه اللغه العربيه يمكن ان تمنحني الفرصة لمواصلة الدراسة في الخارج مثل مصر أو الأردن في الختام تعلم اللغة العربية لأنها جزء من معرفتي لأنفسنا ومفيدة للمستقبل أنا أحب اللغة العربية لأنها لغة القرآن ولغة أهل الجنة اللغة العربية لغة عالمية يستخدمها كل الناس في سائر العالم Saya suka bahasa ini kerana ia adalah bahasa yang cantik dan menarik. Saya dapat membaca dan memahami Al-Quran dan Sunnah. Apabila saya memahami bahasa ini, saya suka membaca al-Quran dan Sunnah. Maasalama. Subjek lah merupakan subjek yang paling saya minati. Antaranya kerana bahasa Arab merupakan mukjizat dan mempunyai kelebihan yang luar biasa berbanding bahasa lain. Selain itu, saya juga dapat mengenali bahasa syurga dengan lebih mendalam. Dalam pada masa yang sama, subjek lam merupakan subjek yang mudah diskor dalam peperiksaan kerana senang diingati dan mudah difahami. Didik TV KPM Antum ma'ana tarik ilan najah SPM 2021. wahid wa ishrin. Ini soal, uh, Ustaz. Tafadal. Um, limada nadrus al lughat al-arabiya, Ustaz? Nadrus al-lughat al-arabiya li'anna ha lughat al al-Quran. Mm -hmm. wa uh, al lughat al-jannah. Masya Allah. Uh, al jamil. Jamil lah, eh? jiddan-jiddan. Okey, baik. Uh, tadi Ustaz sebut uh, berkaitan dengan kenapa kita belajar bahasa Arab ni kan? Uh, sebenarnya, bahasa Quran ni kita sedar ataupun tidak, Ustaz. Ha, setiap kita setiap orang Islam kita Ustaz, rupanya setiap hari dia cakap Arab. Sahih ha, lah. itu utamanya pada waktu solat adalah waktu kan? Solat, ha. ha, waktu solat kita, kita cakap dalam bahasa Arab. Usalli fardul maghribi talata ruka'atin lillahi ta'ala. Itu dah bahasa Arab dah, Ustaz kan? Baik, ha, rupa-rupanya inilah kepentingan kalau kita belajar bahasa Arab, kita boleh memahami akan apa yang kita sebutkan setiap hari. Baik Ustaz, kita nak jemput murid-murid kita untuk bersama dengan kita dalam kelas kita pada hari ini. Walakin qabla an-nabda saufa na'ud ba'da qalil ibqu ma'ana tariq ila najah SPM 2021. Kita kembali selepas ini. Dide TV KPM Didik TV KPM Pahit getir hidup dan pengorbanan Terpaksa dihadapi demi kejayaan Alright, kita nak ucapkan tahniah kepada murid-murid yang telah berjaya pada SPM 2020 20. anda semua awesome dan anda semua dapat merasai kejayaan atas kesabaran mereka dalam buat latihan kelas online dan sebagainya betul tak eh betul mereka susah payah kelas online yang cikgu pun bersusah payah mengajar secara online kan ah ha, tapi akhirnya hasilnya cukup memberansangkan. betul tak alhamdulillah. ustaz alhamdulillah ustaz ada komen sikit tak untuk murid-murid kita tahun ni ustaz uh, untuk calon 2021 uh, 2020 a uh, komen Maknanya macam mana Ustaz sebagai seorang guru ni bangga tak murid-murid kita berjaya pada tahun ni? Mesti ini, Ustaz? bangga. Bangga eh? Bangga. Oh. Harapan yang sama juga untuk 2021 dengan sama dengan 2020 sebab cabaran mereka sama. Betul. Belajar di rumah. Mm -mm. Tapi walau macam mana pun cabaran tetap mereka hadapi dengan penuh semangat juga eh. Betul. Okey, baik. Uh, Makna al-yawm ba'du asdiqa alladhi safa takunu ma'ana Uh, Haya nushahiduhum jami'an Kita bersama dengan murid-murid kita pada hari ini Yang akan bersama dengan kita dalam kelas kita Dalam subjek Al-Lohatullah Arabiyah Mu'asira Jom kita perkenalkan murid-murid kita yang bersama dengan kita pada hari ini Okey, mana mereka ni? Ada ke tidak lagi? Alright ah, Yang ni bakal dapat straight A Ustaz InsyaAllah ah, Kalau, kalau, kalau tengok muka tu dekat dahi tu dah ada dah straight A <laughs> Baik Ustaz Uh, mungkin Arif uh, Araf Nafsaki Tafadzali Zahratul Farihin Boleh kenalkan diri anda Okey Assalamualaikum <laughs> Okey uh, Nama saya Zahratul Farihin Binti Mama Rafia Saya Tingkatan uh, 5 Di sekolah di Sekolah Agama Menengah Selangor oh, Okey, ah, uh, nama sekolah tu highlight sikit. Ah, uh, highlight sikit. Daripada mana tadi? Okey. Ah. With... Okey baik daripada sekolah. Ah ni anak murid Ustazlah kan. Ya betul. Okey baik. Sebab hari ini special Ustaz eh. Ya. Ah daripada pelbagai, pelbagai sekolah, sekolah yang bersama betul. dengan kita pada dan hari ini, negeri tapi... yang berbeza. Negeri yang berbeza hmm. tapi duduk dalam satu kelas Ustaz eh. Ya. Okey baik. Seterusnya mungkin Araf Nafsaki, tafadzali uh, Nur Syahidah Tafadzali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera ismi Siti Nasyahida binti Rosli askunu fi adrusu fi madrasatu ad-diniyah dari al-iqtisad padang oh. Kedah Oh, oi, Kedah. Ah, ha, sahih. Oh, jauh ya. Okey, terima kasih eh. Ah, uh, Syahida dan kita ada seterusnya. Ah, uh, ni abang jejaka tampan kita ni, kita bersama dengan Fahrin, abang paling comel sekali. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Fahrin Damir bin Badrul Izham dan saya bersekolah di Sekolah Agama Menengah Hulu Selangor atau lebih dikenali sebagai Samten. Oh, okey. Kalau kalau uh, sekolah dikenali sebagai Samten, kalau awak dikenali sebagai apa? Kau <laughs> ada, ada, nama glamour tak? Ha? Orang biasa panggil Fahrin aku eh. Ah, bagi ah, Fahri. Tapi takut terlikiru Farin Ahmad nanti. Baik, ya? <laughs> Baik seterusnya. Kita ada uh, kita. Silakan. Uh, Faris, mungkin Araf Nafsak. Tafadhal. Okey, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Muhammad Faris bin Jabal Sadiq. Wa adrusu fi madrasah Tun Ahmad Zaidi. As-sanawiyah Al al-watuniyah ad-diniyah Fi kucing Sarawak Woi Lagi jauh, Ustaz. Daripada kucing <laughs> Okey, ni kita-kita-kita panggil ketua kelas lah Sebab dia pakai songkok kan hari ni kan mm -hmm. Dan uh, Indana uh, Fi uh, Google Meet uh, Fi Amni Yumni Tafadhali nafsaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Amni Yumni binti Mahfuz Ikatan 5 dari SMA Khairiyah Kuala Terengganu. Terengganu. Ah, ambo leko. Nah, baik. Yang terakhir kita ada Nur Zahirah Harf Nasaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh -huh. Ismi Nur Zahirah huh? binti Muhammad Mazli wa ana minal madrasah SABK Ma'had Al khailil Banat di Perak. Masya-Allah. Kaifa jami halukum jami'an? Kaifa halukum jami'an? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masya-Allah. Ya khai, masya-Allah. Hal antum musta'idun ayyuhatullah? Naam. okey. Semua dah bersedia dah Ustaz. Ha, jadi kalau bersedia ni tunjuk lagu sikit. Ha, ah, nampak macam bersemangat kita nak mulakan <guli> kelas kita pada hari ini. Okey Ustaz. Jadi subjek kita hari ini uh, macam dalam kelas kita yang lalu Ustaz Kita membicarakan tentang uh, para ulama. Uh, dulu ulama uh, sabiq oh, ulama yang terdahulu saya tapi hari ini ni ulama contemporary saya eh? nah, oh, okey baik uh, jadi orang kata tanpa lengahkan masa lagi sat apa kata kita boleh mulakan kelas kita pada hari ini baik okey murid-murid kita pun dah bersedia tafadhal ya ustaz baik assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh insyaallah uh, hari ini alyawm nahnu nadrus al-lugha al-arabiyyah al mu'asira lisanah ar-rabi'ah mm -hmm. lisanah ar-rabi'ah al-mihwar salis تحت الموضوع من المفكرين المسلمين المعاصرين و الجمله الفعليه والجمله الاسميه ini tajuk untuk qawaid jadi dalam tema uh, yang ketiga ini ada dua uh, perbahasan topik yang berbeza satu berkenaan dengan uh, minal mufakirin al-muslimin al muasirin al -mu atau kita kata tema dia yang besar adalah a'lamil muslimin hmm. al muasirin iaitu tokoh-tokoh uh, ilmuan uh, ...kontemporari uh, yang modern. Jadi di sini pemikir-pemikir Islam... ...antara tokoh-tokoh moden modern... Uh, ...juga ada ulama, ada pemikir Islam... ...jadi digabungkan, dimasukkan dalam satu topik... ...yang di bawah naungan modern lah, kontemporari. Sebelum ini tema yang mereka belajar... ...pelajar-pelajar uh, di rumah serta uh, di, yang berada di studio ni ...mereka belajar di uh, tema yang kedua... ...iaitu ulama-ulama silam... Uh, sekarang tema yang ketiga iaitu contemporary ada pemikir Islam dan ada ulama. Okey, Hai, Anzur. Okey, okay. Ustaz. Okey. Eh, uh, baik. Antara pemikir-pemikir Islam dan ulama-ulama yang saya tampilkan di sini, uh -huh. yang Ustaz datangkan di sini, cuba jelmakan. Eh, uh, pelajar-pelajar di uh, di rumah yang belajar uh, topik ini, uh, mereka perlu mengetahui nama-nama ...pemikir-pemikir Islam ataupun nama-nama ulama Islam kontemporari... ...yang sedia ada ini. Kena hafal nama-nama lah nama, itu. Sekurang-kurangnya, uh, kalau kita katakan untuk menghafal... ...lebih baik untuk membina karangan. Lah. Hmm. Tapi kalau sekurang-kurangnya mereka mengenal, tahu siapa dia... Okay, antaranya eh Jamaluddin Al-Afghani mm -hmm. eh Dr Najib Al-Kilani. Hmm, ini gelaran mereka saya. Ya, yeah, ini oh. nama mereka juga. Nama mereka juga. Ha, yeah. mm -hmm. Muhammad Ali al sabuni Dr Muhammad Said Ramadan al buti mm -hmm. Dr Yusuf al qardawi Al-Sheikh Ali al tantawi al Dr Aid bin Abdullah Al-Qarni, Al-Sheikh Muhammad Abdul... Mm. Ada lagi, ramai lagi yeah. yang lain. Uh, dalam buku teks pun, ada mm. buku teks yang ada All di right. uh, dekat pelajar. Mereka boleh lihat. Ada lagi tokoh-tokoh yang lain yang ada. Ada ulama'-ulama' uh, daripada Nusantara kita pun ada. Yeah. Uh, yang ini semua Arab kan? Kalau mm -hmm. tengok, Al-Al-Al. Uh, cuma ada daripada uh, Pakistan, ada semua kan? Mm. Jadi, uh, Nusantara pun ada. Oh. Uh, siapa yang berada di Nusantara yang oh. dikatakan modern lah. Ya. Ha, siapa kita antaranya? nak tanya murid-murid kita. Ha, ha, kita tanya, nak tengok. tanya Muhammad Faris Al-Kucingi. <laughs> Sila Faris, boleh boleh bantu tak? Ah ha, ustaz tanya soalan tadi, ha, apakah di antara siapakah di antara ulama ya, Nusantara ha, di Nusantara? di, ada Nusantara. di Nusantara dikira sebagai uh, pemikir Islam ataupun hmm. ulama sendiri? oh. Ha, itu ada dalam buku teks kita pun ada. Aha. Ha. Okey, uh, Faris. Faris nak cuba ke? Uh, boleh. <laughs> ha. boleh, boleh. Okey, tafadhal ya Faris. Uh, Misluhu, Datuk Dr Zulkifli Muhammad Al Bakri. Hmm. Hmm. Ah, Sahih, asal ah, Itu pun kita ha, boleh kategorikan yeah. sebagai pemikir. Ya, yeah, dia ulama hmm. Islam lah. Okay. terima ha, sebab, kasih Faris. Uh, uh, antaranya yang lain juga uh, Datuk Osman Awang, oh. uh, Za'ba hmm. Zainal Abidin bin Ahmad, uh, dan juga Prof uh, Ungku Aziz dari Islam. Jadi ramai uh, nusantara kita pun ada. Jadi pelajar-pelajar ini perlu mengetahui sekurang-kurangnya mengenal uh, mereka ini ya. Jadi uh, ini yang saya keluarkan. Uh -huh. Jadi okey kita tengok uh, pembelajaran ini membantu pelajar dari sudut peperiksaan dari segi, macam mana? Yang pertama liqraatil qita' atau liqraatin nas qiraatan sahihatan khususnya fi imtihan syafaawi. Ha. Hmm. Uh, pelajar nanti dalam peperiksaan uh, lisan mm -hmm. mereka perlu membaca teks yang uh, berkenaan dengan tokoh mm -hmm. dengan betul oh. kalau ada teks tu teks berkenaan dengan tokoh nama kena sebut dengan betul uh, nama negara mereka tempat kelahiran mereka kena sebut dengan betul nama-nama mm -hmm. uh, kitab jadi kebanyak itu yang kita menggalakkan pelajar untuk banyak membaca tokoh-tokoh Islam uh, sama al silam ke moden kita kena baca untuk untuk tema ni uh, moden banyakkan baca tidak mengharapkan saja kepada yang ada pada buku teks bahkan mencari juga dalam sumber-sumber yang lain uh -huh. uh, supaya baca nanti betul pernah kita uji eh ya. membuat ujian uh, membaca teks uh, khususnya nama Baghdad eh uh, memang tahu dalam bahasa Melayu Baghdad disebutnya. Uh -huh. tapi bila dalam penulisan Arab pelajar-pelajar uh, tidak menyebutnya Baghdad uh -huh. membaca dengan Birodat, birdad <laughs> dan lain-lain Ha, jadi uh, perlu pelajar perlu membaca sumber-sumber uh, berteraskan bahasa Arab. Maksudnya mm -hmm. ha. pelajar kena sentiasa membaca buku membaca buku teks dengan baik. Ya, ya saya. membaca buku banyak. Mm. Ha, macam tadi pun Syekh Muhammad Abduh. Mungkin orang tak akan baca Syekh Muhammad Abduh. Mm -hmm. Muhammad Abdah ke, Muhammad Abdi ke. Mm -hmm. Jadi kalau tak ada pelajar ya tak diberikan baris eh. Ya, sebab ujian dia adalah membaca. Oh, Aa, kita ya, memang tak akan bagi baris. Lah. Jadi pelbagai versi bacaan yang kita dengar <laughs> untuk mengelakkan ke kesalahan membaca, pelajar kena banyak kerap membaca dengan betul. Kalau baca dalam bahasa Melayu, kita hanya mendapat isi, uh, konten uh, berkenaan peribadi tokoh tersebut. Betul. Tapi digalakkan di sini membaca sumber-sumber uh, uh, yang bahasa Arab, sumber daripada Arablah uh -huh. berkenaan dengan tokoh agar dapat membaca dengan betul. Mm -hmm. Contoh kelahiran uh, Syekh uh, apa tadi? Jamaluddin Al-Afghani. Uh, dia dilahirkan di uh, Asad Abad. Mm. Uh, kalau tulis Asad Abad, memang kita tak akan dapat membaca dengan baik. Mm -hmm. Okey, jadi ini yang pertamalah. Fokus okay. kepada pembelajaran ini untuk ber, uh, kepada peperiksaan, baca bacalah. Galakkan saya adalah bacalah sumber uh, daripada Arab dengan banyak. Mm -hmm. Berkenaan dengan tokoh-tokoh Islam kontemporari. Okey. Jadi ini okay. kalau kita boleh katakan sebagai uh, markah bonus kot saya. Eh? Yeah. Sebab membaca sahaja kot. Betul. Ha, hmm. okay, Ini Seterusnya markah, ni, markah untuk peperiksaan. Baik. Kemudian yang kedua, li binai au uh, batil insya kita batan sahihatan. Oh, untuk okay. menulis karangan dengan menggunakan uh, berkaitan tokoh dengan mendapat fakta yang tepat dan dari sumber yang dipercayai. Hmm. Ha, nak tulis karangan nanti, ini ujian bertulis pula. Okay. SPM, kalau ada berkenaan dengan soalan la, uh, tulis uh, salah satu tokoh yang anda pelajari kena tahu namanya, tempat kelahirannya mm -hmm. dan banyak-banyak fakta yang uh, fakta tak boleh pesong lah mm -hmm. uh, ulama' daripada Arab, kita cerita ulama' daripada Malaysia, dia lahir di Malaysia mm -hmm. itu tak jadi pula kan? ya, itu <laughs> satu benda fakta yang tidak tepat mm -hmm. okay. baik, kita tengok uh, bagaimana uh, pembelajaran ini membantu pelajar utamanya untuk penulisan karangan. Tadi kita tengok uh, untuk ujian lisan, ujian yeah. lisan mereka perlu banyak membaca. Mm -hmm. Okey, membaca sumber-sumber yang ada berkenaan dengan ulama, mencari tokoh-tokoh ulama yang masyhur, yang kontemporari yang masyhur. Mm -hmm. Baik, untuk karangan mereka perlu pertama uh, ulama uh, dan pemikir-pemikir Islam yang masyhur ini, mereka perlu hafal ataupun uh, mengenal pasti uh, ismul kamil, uh, nama penuh ulama tersebut. Uh, kalau boleh dapat hafal sebab nanti nak menulis karangan sebanyak 150 patah perkataan aiman Oi. satu jumlah perkataan yang besar Betul? banyak jadi nama penuh uh, kelahiran mereka di mana bila tarikhnya kalau wafat uh, dah meninggal bila tarikh wafatnya meninggal mm -hmm. tu bila uh, itu antara benda yang perlu mereka tahu kuasai mm -hmm. kalau dia buat secara poin boleh ke ustaz uh, karangan dia Kena dia mengarang. perlu uh, sambung-sambung. Ya, lah kan? Jadi, hmm. nak, mengai nak menambahkan jumlah patah perkataan... ...perlu mengaranglah. Oh, ha. Kalau buat poin, nanti tak cukup pula ya, jumlah perkataan. Ya, betul. Baik. Kemudian yang kedua, sifat. Sifat dia, iaitu uh, peribadi yang ada. Sifat yang uh, ulama' sekurang-kurangnya datangkan tiga sifat. Berani. Hurai pula. Berani itu dari sudut apa dia berani? Mm -hmm. Berani menyebarkan Islamnya. Uh, bijak. Apakah bukti kebijaksanaan dia mm -hmm. ha, Untuk huraikan bukti kebijaksanaan dia Yang ketiga uh, apa Tidak berputus asa mm -hmm. Apakah bukti ketidakputus putus asa dia tu Oh Jadi, kat situ boleh pecah banyak lah yes, Kena hurai oh. Benda ni kita perlu hurai Jadi perkara-perkara ini kita, uh, pelajar perlu hadam Ada setengah sumber bacaan Dia mm -hmm. cerita berkenaan dengan sifat ulama' tersebut okay. Ada setengah kita dia tak cerita Kita sendiri kena memahami Dari segi penceritaan yang kita dapat mm. Haa jadi benda ni banyak kena banyak membacalah. Betul. Okey. Yang ketiga al-ishamat. Sumbangan dia terhadap masyarakat. Hmm. Apa sumbangannya? Sekurang-kurangnya keluarkan tiga sumbangan terhadap masyarakat. Menulis hmm. kitab, apa nama kitabnya? Al-Muwatta. Baca betul-betul al-Muwatta. Hmm. Ada yang pernah dalam ujian dulu, hmm. tidak membaca dengan al-Muwatta, tak pernah jumpa perkataan tu, baca hmm. al-Mutta. -Mu Satu kesalahan. <laughs> Jadi tak pernah baca. Okay. dia al-Muwatta. Jadi, sumbangan itu boleh katakan penulisan karya penulisannya. Mm -hmm. Sumbangan dari sudut perjuangan dia dalam Pada masyarakat. menegakkan Islam. Mm -hmm. ya, dalam masyarakat dia, menyebarkan yeah. dakwah. Dan yang keempat adalah cabaran yang dihadapi untuk dia dalam hidup dia. Mm -hmm. Barulah benda ini dapat dirumuskan dalam satu karangan. Dan perlu huraian mm -hmm. bagaimana cabaran yang ditempuh oleh dia. Mm -hmm. Jadi, sumber yang boleh diambil, internet dan buku. Buku teks okay. kita menjadi satu rujukan utama. Baik. Ha. Jadi maknanya ustaz, uh, sebelum kita nak buat karangan ustaz, saya suka bila ustaz buatkan seolah-olah macam peta minda ustaz eh. Ya, yeah, ini namanya peta bulatan, peta, peta IT, peta bulatan. Peta bulatan. Oh, maknanya kita listkan dulu isi-isi penting, uh, kemudian baru kita uh, buat ayat terhadap satu-satu poin yang kita dapat tu ustaz eh. Naam. Okey, dan biasanya ustaz, ni berapa markah ustaz yang kita uh, nak dapat ni untuk satu karangan? Untuk karangan ni satu karangan keseluruhan Uh, markah besar juga. Mhm. Eh uh, hampir 30 40 itu. Oh, ha banyak saya juga. Ha uh, eh. banyak memang oh, banyak. Oh, maknanya perlu kuasai dengan lebih baik. Tapi ustaz nanti kita akan pelajari tentang bagaimana nak buat ayat dan sebagainya saat eh? nanti yeah, ustaz Allah kajar Allah. eh. Itu masuk dalam kaedah. Okey, cantik. Cantik. Okey ustaz. Boleh kita teruskan lagi? Boleh. Okey. Okey, baik. Seterusnya Ha, sebelum tu untuk bahagian ini ada soalan ke daripada oh, murid-murid? Okey, ha. kita nak tanya murid-murid kita. Okey, mungkin ada yang nak tanya soalan ya, tentang pandang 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 pandang. apa yang kita bicarakan pada hari ini. Hmm. Silakan. Siapa nak bertanya? Uh, Assalamualaikum Ustaz. Okey, okay. Zahira siapa tu? Ya. Man Man guna. Uh, Okey Zahira. Zahira. Man, okay. Zahira. Anak -anak. Uh, saya saya ingin tanya tentang bahagian putolah ah. Contohlah kalau uh, ada pelajar tu dia tak faham sepenuhnya tentang petikan soalan dan dia ambil jawapan yang masih berkaitan dengan soalan tapi jawapan dia ada juga bercampur dengan jawapan yang tak berkaitan. Jadi adakah uh, akan berlaku pem -pem pemotongan markah pada jawapan pelajar tersebut? Baik. Oh, Okey, terima kasih Zahira. Terima kasih Zahira. Iyalah ustaz, dia tak faham soalan tu ustaz. Ya. Ah uh, kalau dia biar kosong lagilah tak dapat apa. Yang saya faham dari si soalan uh -huh. Zahira, iaitu ketika uh, menjawab uh, uh -huh. soalan teks berdasarkan teks. Oh. Uh, kalau dikata ambil uh, isi yang kan dikata tak faham isi, maknanya uh -huh. tekslah, disediakan teks. Kemudian ada soalan, bagaimana nak tulis jawapan daripada teks tersebut? Oh. Dia ambil yang teks okay. yang yang tidak berkaitan uh -huh. masuk. Ya, yeah, di situ mestilah berlaku pengurangan markah. Hmm. Yeah. Akan berlaku ya pengurangan markah. Sekiranya kita tak uh, tidak tulis uh, muka muqaddimatul jumlah uh, kepala ayat dia kemudian uh, terlebih ambil isi yang bukan sepatutnya memang adalah. Mm -hmm. yeah. Tapi at least ada jugalah ustaz kan. Ada Daripada kita tinggalkan. Sekiranya CP-CP uh, ada markah CP-nya mm -hmm. kalau uh, jawapan yang tepat memang akan dapat untuk markah tepat. Okey, mm. boleh boleh lah markah, ustaz bagilah markah sikit ustaz. Bagilah peluang sikit kan. Okey, <laughs> baik ustaz. Ni boleh. Uh, dan uh, kita nak buka lagi ustaz pada murid kita untuk uh, bertanyakan soalan yeah, boleh Ustaz? boleh boleh. Okey, ada lagi ke soalan yang boleh kita uh, bincangkan pada hari ini sebab ustaz 150 patah perkataan ini satu jumlah yang cukup besar. Ha, jadi mungkin Ustaz boleh ceritakan bagaimana pembahagian itu Ustaz. Supaya okay. kita nak nampak tak adalah banyak sangat sebenarnya. Kalau bila dah dipecah-pecah kan Ustaz kan? Betul. Aha, macam mana itu Ustaz? Okey, uh, sepatutnya kita uh, bijak dalam membahagikan uh, isi. Uh, kita bila menulis karangan, nama penulisan karangan, kita tidak kita mesti menulis dengan secara teratur. Bagaimana konsep teratur ikut kita dahulukan yang mana yang perlu diutamakan uh -huh. dan juga kita perlu uh, mengingat fakta-fakta yang jelas. Uh -huh. Dia ada yang kita tulis cara fakta terbuka, iaitu mana-mana saja yang sumber yang agak rasional kita boleh terima. Tapi ada yang berbentuk fakta tertutup, iaitu fakta tu memang itulah dia. Kita tidak boleh pesong lagi. Uh -huh. uh, contohnya kalau macam sifat, mungkin kita boleh letak apa sahaja sifat-sifat baik yang ada daripada uh, kepada tokoh-tokoh tersebut. Uh -huh. uh, kalau macam Tarikh lahirnya, kita kena ingat menambah jumlah patah perkataan. Ya? Ah. Tarikh lahir, di mana tempat wafat, kalau dia dah wafat, di mana tempat dia lahir, bagaimana dia membesar ketika tempoh dia membesar. Itu pun memberi sumbangan dalam menambah jumlah patah perkataan. Hmm. dan cabaran-cabaran uh, antara sumbangan juga nama-nama hmm. kitab dia kalau dia tak ada kitab apakah dia punya uh, ban, uh, apa sumbangan, sumbangan tenaga dia, dia terhadap hmm. masyarakat oh. bila kita kata tokoh bila kita kata ulama mesti dia ada sumbangan dia terhadap masyarakat hmm. jadi boleh jadi, ya? Aha, boleh jadi set ya boleh uh... jadi di antara ulama'-ulama' yang kita bincang ni Ustaz Ada uh, persamaan di antara mereka Sebagai Betul. contoh sifatnya kan? yeah. Dan juga sumbangan mereka Dan uh, kita akan bicarakan uh, perkara ini dengan lebih lanjut selepas ini Ustaz Baik. Dan boleh kita berehat seketika Ustaz? Boleh insyaAllah okay. Ibu kumana Farid Ilan Najah SPM Ishrin Wahid Wahid ishrin. Kita kembali selepas ini Didik TV KPM TV KPM Alright, and to mana tarik ilan najah SPM Ishrin, Wahid Wah Ishrin. Dan kita nak ucapkan kepada murid-murid kita yang baru saja dapat keputusan SPM tahun 2020. Kita nak ucapkan tahniah kepada yang berjaya. Dan kepada yang mungkin, alamak, kita target dapat 5A, dapat 7A, dapat 9A. Tapi Ustaz, tengok-tengok ha, dapat satu A je Ustaz. Allah. Ha, jangan kecewa. Jangan kecewa. Ha, sebab perjalanan anda masih jauh lagi. Betul. Betul Ustaz? Eh? Betul. Ha, Ustaz berapa A? E? Rahsia. Ha, rahsia. Rahsia. <laughs> ha, yang ada. Dan kita nak bagi tahu bahawa perjalanan anda masih jauh lagi sebab kita masuk universiti nanti biasa orang dia akan come back waktu dekat universiti. Betul. Ha betul ustaz eh? Yeah. Ha dan kita kena pastikan bahawa kita terus belajar terus belajar dan akhirnya kita akan berjaya. Betul ustaz? Betul. Baik ustaz. Uh, kita nak teruskan kepada pembelajaran kita pada hari ini. Tadi kita dah cerita dah. Uh, bagaimana kita nak memahami soalan uh, daripada sudut uh, kita nak menceritakan tentang ulama-ulama tersebut dan poin-poinnya sifat-sifatnya sumbangan dan sebagainya tapi macam mana kita nak buat ayatnya tu ustaz Ah, uh, jadi kita nak belajar dengan Ustaz Amin. Okey Ustaz, boleh kita teruskan? Boleh. Okey, tafadhol Ustaz. Baik. Untuk membina ayat tu ya Aiman, nantaqil ila al-qawaid. Al-an nadrus uh, an al-qawaid, uh, tahtal al-mawdu' al-jumlah Uh, al fi'liyah wal jumlah ismiyah dalam membina jumlah jumlah ni apa mm hmm jumlah adalah ayat oh jumlah adalah ayat Ayat. Mm -hmm. ya. dalam membina ayat yang lengkap ada dua konsep saja iaitu yang pertama membina menggunakan jumlah isfi'liyah... dan yang satu lagi membina dengan menggunakan jumlah ismiyah uh, ada dua kaedah ya jadi bagaimana apa yang dikatakan itu jumlah al fi'liyah al jumlatul fi'liyah allati tabda' bil fi'li iaitu jumlah ayat uh, bahasa Arab yang bermula dengan kata kerja uh -huh. ha, itu dinamakan jumlah fi'liyah okey ha, yang kedua al jumlatul ismiyah allati tabda' bil is iaitu ayat yang bermula dengan kata, kata nama. nama oh ha, jadi ke ayat bahasa Arab polanya mudah saja ada dua kaedah satu menggunakan kata kerja sebagai perkataan yang berada di mula-mula ayat, uh -huh. pemula ayat dan satu lagi adalah kata nama. Uh, ini boleh kita tengok uh, dalam semua penulisan Arab mereka menggunakan di antara dua ni sahaja. Baik. Okey. Uh, kita tengok bagaimana jumlah fi'liyah ini uh, terbentuk. Uh -huh. Okey, antaranya ya dia terbentuk dengan uh, fi'il madhi. Kan jumlah fi'liyah bermula dengan fi'il. Jadi bermula dengan fi'il madhi. Okey. Ah, ha, yang kedua bermula dengan fi'il mudhari'. Boleh mm -hmm. bermula dengan fi'il mudhari'. Baik. Dan yang ketiga boleh bermula boleh bermula dengan fi'il amat. amr. Naam, sahih. Jadi tiga benda fi'il yang ada kita belajar dulu, kan. fi'il madhi, mm -hmm. mudhari', amat. Dah yeah. belajar di rumah pun uh, belajar di tingkatan tiga dahulu ya tentang fi'il ini. Mm -hmm. Baik, ini uh, penggunaan a uh, fi'il di dalam Uh, jumlah al hmm. Bagaimana pula dengan jumlah ismiyah? Tapi marah betul Ustaz contoh tu. Uh, sampai dia suruh tidur dekat uh, atas katil. Dekat katil Ustaz. Ha, ha, tidur dekat tidur atas... lah katil. Ah. <laughs> tidurlah atas katil. Dia marah kan? Uh, uh. Nama al-sarir. Tapi ha. tapi setakat ni murid kita masih belum tidur. Azal eh. Biasa saja Perli tu contoh tu kan. Okey Faiz. Eh. <laughs> kan tertidur <laughs> kadang kerana murid kita tidur atas meja. Betul. Tapi kita pun tak adalah nak galakkan tidur atas katil. Sekolah <laughs> tidak sediakan katil ya, melainkan bilik kecemasan. Okey. Okey. Jadi uh, junt, untuk jumlah al ismiyah bagaimana dia terbentuk antaranya dengan kata uh, isim Muhammad mujtahid sebagai contoh. Ini isim uh -huh. alamlah. Ha, kata nama alam. Yang kedua, wallahu ahad. Ha, itu uh, ayat Quran eh. Ah uh huwallahu ha, ahad. Dialah Allah yang esa. Yang dia bermula juga dengan kata uh, isim dhamir eh, isim dhamir. Uh -huh. Okey. Dan yang ketiga, haza kitab. Dia bermula juga dengan isim isyarah. Banyak isim-isim uh, pecahan isim. Yang yang bermula dengan apa jua isim, dia adalah uh, jumlah jumla al ismiyah Hmm. hmm. Okey, saat so, ni kunci dah ustaz so, eh, kunci dia. Kita uh, nak buat ayat 150 ayat ni kena ada dua kunci ni. Basic untuk hmm. membina uh, ayat kena memahami uh, kategori jumlah dahulu. Oh, okey. Uh, selepas itu kita akan belajarlah uh, teknik uh, mengembangkan lagi ayatnya. Ha, uh. tapi asasnya adalah jumlah fi'aliyah ataupun jumlah ismiyah yang kita sebutkan Uh, nak buat ayat berkaitan dengan uh, alazi tabda' bil fi'il yang dimulakan dengan fi'il Ustaz eh yeah. dan jumlah ismiyah uh, yang dimulakan dengan isim. isim. Ha yeah. uh, okey Ustaz kita dah dapat kuncinya okay. kita dah dapat kaedahnya Ustaz. Yeah. Jadi selepas ini Ustaz apa pula kita akan okay. pelajari? mungkin uh -huh. kita nak nak saya uh, nak tanya pelajar lah ya? yeah. berkenaan dengan jumlah fi'liyah mereka telah pelajari tahun oh, lepas. Okay. Ha uh, jadi mungkin kita nak tanya jumlah fi'liyah yang mereka cipta yang mereka buat sendirilah ayat ah. tu mungkin ada jumlah fi'liyah kan dengan jumlah di sini boleh kita kena pasti mereka memahami ataupun tidak uh, jumlah fi'liyah dengan jumlah ismiyah itu okey ah. siapa nak cuba ni siapa untuk nak yang cuba pertama? untuk membina jumlah fi'liyah mhm uh ha -huh. ah. baik okey silakan ustaz mungkin man man okey um, untuk jumlah fi'liyah hmm. saya يحتاج العلماء شريعته الى العربيه اوكي جمله فعليه جمله فعليه احسنتي هل هذا صحيح يا استاذ صحيح أوه. وعلىpun تقطع تقطس juga sikit يحتاج العلماء شريعته الى العربيه يحتاج العلماء الشريعه الى العربيه اوكي Dia menggunakan bila disebut yahtaaju je di depan Aha. bagaimana itu, kita ingin mengenalinya Itu maknanya itu satu uh, pekerjaan zak eh satu fiil fiil ah apa tanda fiil pun kita dah belajar uh -huh. jadi apakah uh, kategori nauk dia jumlah ismi atau pun jumlah fi'liah okey okay. saya rasa ustaz jumlah fi'liah ya lah. betul ah. yahtaaju jadi bila disebut perkataan itu saja kita dah dengar yahtaju uh, sahih ahsanta ah hmm. ya shahida ahsanti okay. ya shahida Yahtaju kalam barakallah Hmm. Baik Ustaz Seterusnya kita nak minta bantuan siapa pula Ustaz? Ya, untuk jumlah ismiah Siapa mm -hmm. yang boleh kat sini? Ada Yang dah prepare ke Yang belum prepare ke Fahrin dah senyum Ustaz Tak tahu juga anak. nak tanya Fahrin dah senyum Ustaz ah, ya. Sila Fahrin tafadhal. <laughs> Okey Fahrin, silakan Masing-masing tengah uh... prepare tu kot Contoh yang saya dapat beri uh, Muhammad Yadhabu Ilal Madrosah Ah. Muhammad Yazhabu ila al-madrasah. Okey, okay. now uh, jumlah apa tu? Jumlah ismiyah. Okey, macam mana kamu boleh dapat itu jumlah ismiyah? sebab nama di hadapan Muhammad. Muhammad. pelajar-pelajar ah, ni mereka telah mempelajari pada tiga 4 tahun lepas mm -hmm. dan mereka dapat mengenal pasti juga ah, Muhammad yazhabu ilal madrasah. Oh, dimulakan okay. dengan uh, nama tadi tu. Jadi dia jadi jumlah ismiyah. Al-ismiyah. Eh? Okey, cantik. Ah, sahih. Hmm, Okey, sahih eh. Naam. Okey, kalau dah itu kita tengok bagaimana adakah ada soalan okay. ada soalan? Ada tak murid-murid kita Sebelum nak tanya? Sebelum kita murid -murid berpindah tanya? ke Betul. ujian, kita ada soalan-soalan yang boleh kita nak test. <laughs> kita bagi murid kita tanya dulu. Yeah. Sebelum kita pula tanya dia, Ustaz. Ya. Okey, silakan. Ada tak murid kita yang nak bertanya tentang jumlah fi'aliyah dengan jumlah ismiyah? Ataupun mungkin nak bagi contoh ke? Uh, silakan. Ada tak? Yeah. Okay, um, ya, Ustaz. Okey, tafadzal. Siapa <laughs> dulu? <laughs> ya, Ustaz. Enam. Kalau ayat tersebut mengandungi fa'il lelaki dan fa'il perempuan, bagaimana kita nak tukar dari jumlah ismiyah ke jumlah fi'liyah? Ustaz? Okey. Macam mana Ustaz? Soalan itu, mm -hmm. okey... Uh, Bagaimana untuk soalan ini... sebenarnya saya ada soalan untuk mereka juga eh oh. ha, yang sama okay. bagaimana membina nak menukarkan daripada jumlah ismiah ke fi'liyah eh mm -hmm. dia kata jumlah ismiah dan ke fi'liyah betul Faris mm -hmm. sahih Ada soaluka ah ha, betul kalau ada fa'il lelaki dan fa'il perempuan fa'il lelaki hmm. dengan fa'il perempuan ah ha, fa'ilnya lelaki nak bertukar kepada jumlah daripada jumlah ismiah ke fi'liyah mm -hmm. okey bila kita katakan jumlah ismiah... Uh, di situ dah tak ada fa'il lagi dah mm -hmm. dia berteraskan konsep mubtada dan khabar oh. bila uh, jumlah fi'liyah dia berteraskan konsep fi'il fa fa'il okay. okay. jadi teras ini dipelajari pada topik akan datang oh. untuk tiga tempat mereka mempelajari asas uh, pembinaan ayat dan untuk memahami dengan lebih detail jumlah fi'liyah um, uh, terdiri daripada uh, fa'il dan fa'il Jumlah ismiyah terdiri daripada mubtada dan khabar. Tajuk oh. fa'il, tajuk mubtada dan khabar akan dipelajari selepas tajuk ha. tema yang ketiga. Ustaz buat ni Ustaz. Nantikan. Ah, ha, nantikan. Aduh. episode yang akan datang eh. Okay. Jadi apa-apapun kita kena uh, maklum juga ya. Mm -hmm. Maklum juga uh, ada bagaimana kaedah uh, selain daripada kita uh, kaedah penukaran teras saja eh. Mm -hmm. Bagaimana kita, cara konsep yang mudah. Untuk kita nak tukarkan baik sebelum nak, nanti nak jawab soalan Faris mm -hmm. saya pergi ke ni dulu nanti Silakan, saya kongsikan tips, boleh? Okay, ha, nanti Faris ingat ya tips yang ha, dalam ujian soalan nanti mm. saya akan selitkan jawapan di situ. Okay. Dide TV KPM. Dide TV KPM. Jom kita saksikan soalan untuk murid-murid kita Ustaz. Silakan. Okey. Baik, soalan awal. Ini soalan yang pertama. Ayin. ini soalan ini berteras uh, orang kata peperiksaan lah. Ada oh, soalan okay. yang boleh dikatakan dalam peperiksaan yang selalu ditanya, Ain, naual jumlatil uh, jumlatil isatiyah. Tentukan jenis ayat yang berikut. Hmm. Okay. soalan ini uh, diminta pelajar tentukan sahaja. Mudah ah uh, jumlah ismiyah ataupun jumlah ismiah ataupun jumlah fi'liyah. Jumlah fi'liyah. Okay. Penulisan pun kena tepat a uh, uh, daiiman. Uh, okay. oh. uh, dia kalau kita tulis al jumlah al ismiyah, al jumlah hmm. al fi'liyah, jangan tulis al ismiyah saja, Ismiah, fi'liyah. Oh. Kita ada masa untuk menulis dengan penuh -penuh baik. Ha lah. uh, tulislah dengan penuh. Okay. Uh, agar jawapan tu lebih komplit kata. Ni ah okey. kita nak cuba. Uh, murid kita ada yang nak cuba tak ha. untuk soalan yang pertama? Tafadhal. Okey, ada tak nak try? Ar-rajulu yanshur da'wah. Mm -hmm. Silakan. Hai, Silakan. Siapa tu? Manuna atau ah, oh, okay. uh, Farihin. Zahratul Farihin. Farihin. Uh, untuk soalan yang pertama itu, jawapannya Al-Jumlah Al-Ismiyah. Al-Jumlah ismiyah al Sahih. Uh. Ahsanti. Uh, jumlah Ismiyah. Baik, mm -hmm. bagaimana nak mengenali ni kata Jumlah Ismiyah? Uh, sebab so isim. Is Mana dia isim? Ar-Rajulu. -rojul. Ar Ar-rajulu okay. adalah tanda isim. Ha, mengenali tanda-tanda isim juga telah dipelajari di tingkatan 3. Oh. Okay. Ha, bagaimana mengenal konsep isim? Jadi, tanda -tanda ada tanda-tanda dia sebenarnya. Ya, ada tanda-tanda. Okay, Begitu juga dengan fi'il, tanda-tanda mm -hmm. fi'il. Jadi, uh, mengenal ada yang depan ni ada bermula dengan isim, dia adalah jumlah ismiah. Ismiyah. Yang kedua yang kedua silakan. Nala al muallimun al hadaya. Ha, ini ni untuk hari guru lah. guru-guru mendapat hadiah yang banyak. Tafadhali. Oh, right. Man huna? Am amni. Ah ha, tafadhali ya Amni. Uh, al ijabah. Uh, al jumlah al fi'liyah. Al jumlah al fi'liyah. Limadha? Li anna nala uh, li anna nala Al-Fi'a'lu. Al-Fi'a'lu. Fi'a'l apa? Fi'a'lu ma'di. Ma'di. Ahsanti. Mumtazah. Hmm. Okay. Fi'a'l ma'di. Di Ini maknanya jumlah Eh? Ya. Yeah. Baik. Bagaimana poin dia kita nak dengar? Hmm. Unzuru ilal kalimah hmm. al-ula fil jumlah. Al-ula fil jumlah. Tengok pada perkataan yang mula-mula sekali dalam ayat. Hmm. Itu teknik dia untuk teknik. kita kena pasti mana uh, manakah satu ayat uh, jumlah ismiah ataupun jumlah fi'liyah. Oh, okey. Okay. Ini tips yang paling mudah lah, Eh? Mudah. Okay. Ya, untuk soalan yang mudah inilah. Baik. Ha. Uh, Seterusnya, Zai. Kita teruskan lebih, lebih dengan lebih susah, soalan ke? yang kedua. ha. <laughs> uh, ini soalan ini agak mencabar sebab dia berada di dalam teks. Ah, <laughs> uh, ha, uh, mayis bainal jumlah al fialiyah wal jumlah ismiyah fil qit'ati at -italiyah bezakan antara jumlah fi'liyah dengan jumlah ismiyah dalam petikan berikut diberi teks petikan kemudian kena keluarkan keluarkan ataupun bezakan antara teks uh, ayat ini ini adalah jenis jumlah apa uh, okay. Baik, kalau kita perhatikan kat sini dekat sini ya ada berapa ayat uh, naik aiman kalau saya tengok dekat hmm. sini ustaz ada 1 2 3 Empat. Betul ke, Ustaz? Okey, kita kira noktah senang. Eh? Satu. Satu. Dua. Tiga. Tiga. Empat. Okey. Ada empat ayat, Ada empat ayat. Mm -hmm. Jadi, empat ayat sahaja untuk kita kenal pasti. Oh. Bagaimana dengan kaedah? Kita ambil kaedah yang pertama tadi. Unzuru ila kalimat, kalimah ula fil jumlah. Baik. Kita tengok awal dia, Ustaz. Awal dia. Uh, ayat pertama. Apa yang awal? Mm -hmm. Ismuhu. Sahih. Ahsan tak ya? Ya, Aiman. Ah. Ha, ismuhu. Jadi jumlah apa di sini? Ah, kalau ismuhu uh, jumlah ismiah kan? Ha, ah, jumlah ismiah. Ah. Ha. dah pandai dah tu walaupun ah. tak belajar tingkatan empat tahun Betul, lepas kan? Zat. Ha. Okay. Mereka yang belajar tahun, baru saja belajar tahun lepas kan? Aha. Ha, ini adalah jumlah ismiah dengan melihat perkataan yang berada di hadapan. Oh itu key dia saya. Key dia. Baik. Ha. Yang seterusnya, seterusnya ayat, berikut, ayat Zai. yang kedua. Ha. Pemula dia adalah wulida. Wulida, Okey, siapa nak cuba? Ha. Silakan. Okey. Zahirah. Uh, jumlah. Jumlah? Uh. Wulida, sana, mi'ah 46. wasitin. Okey, siapa nak cuba tu? Zahirah, silakan. Jumlah apa? Ya. Yeah. Uh, jumlah fi'liyah. Jumlah fi'liyah. Okey, ini bermula dengan fi'il. Ahsanti. Okey. Okey, wuli dah jumlah fi'liyah. Yang Dan seterusnya? Seterusnya. Mana yang perkataan yang bermulanya? Pemula? Tuwafi. Betul tak? Tuwafia. Tuwafia. Ha, Okey, siapa Diwafatkan? nak cuba? Diwafatkan. Okey, Syida silakan. Ya, saya. Ha, okay. Uh, jumlah fi'liyah. Jumlah, jumlah fi'liyah sebab Baik okay. tu Baik. Dan yang terakhir, yang keempat, bermula dengan apa? Okey. Silakan Faris. Um, jumlah ismiah. Hmm. Ha, apa yang nampak kat situ ismiahnya? Jumlah ismiah. Apa clue dia? Hua. Hua. yang berada di hadapan. Hmm. Jadi dia adalah jumlah ismiah. Okey. Jadi Senang itu atau clue susah? dia. Nampak macam mudah lah Ustaz. <laughs> Minta insyaAllah. Ha, yang penting kita tengok awal ayat semua. Ya, itu. Kadang-kadang pelajar tak, tak dapat clue itulah sebab hmm. nak tengok yang mana. Okey, tengok yang depan. Jangan kisah yang belakang-belakang ni. Hmm. Biarlah apa perkataan pun. Jalan panjang mana sekali pun eh. Ya, tengok yang depan. Itu poin untuk mengenal pasti jumlah itu adalah jumlah ismiah ataupun jumlah tul fi'liyah. Okey, Ustaz. Okay. Saya rasa boleh dapat full mark dah ni. Insya-Allah. Insya, Allah. Insya Allah. Kita tengok soalan yang lebih mencabar. Lebih mencabar. Ya, dalam peperiksaan dia ada soalan kebat juga ya. Oh. Soalan yang aras tingginya ya. Baik. Hawil al-jumlah oh. al-fi'liyah ila al-jumlah jumlah asan al ismiyah tukarkan. Ini soalan yang diajukan oleh uh, Faris tadi. Ha, iaitu bagaimana uh, konsep nak tukar-tukar ni? Okay. Daripada jumlah ismiah ke jumlah fi'liyah ataupun sebaliknya. Oh jumlah macam tadilah soalan kawan kita. Yeah, soalan oh. Faris tadi inilah dia. Dia soalan kebat. Dia boleh tukar Ustaz eh? Boleh. Okey, baik. Kita boleh nak tukar. minta bantuan murid kita untuk menjawab soalan yang pertama. Okey, siapa Ustaz? Ha, ah, siapa saja yang boleh jawab. Zahra Sebelum Ustaz kongsikan tips bagaimana <laughs> untuk kita nak ingat uh, okay. konsep ini. Ada, ada cara mudah, Zahra. Eh? Ada cara, okay. insyaAllah. Sebelum tu kita cuba dulu. Silakan. Uh, Bismillah. Um, yang pertama itu, uh, at talibatu itu, Zahra Bena Ila Imah. Atta Niba itu, Zahabna Ilal mathaf. -mah. Ahsanti Mumtazah. Oh, ha. tapi dia, dia ada perubahan sikit saya. Eh? Ada perubahan. Ada sudut domernya tu. Ya. Yeah. Okey. Zahabna tukar. Zahab tu kepada Zahabna. Zahabat. Oh, Zahabat. Ha. Okey. Yang kedua, yang ar-rijalu ad-da'wah. Mhm. Mm Bagaimana nak tukarkan dia? Okey, kita minta bantuan sahabat kita. Ada tak yang nak cuba? ah, ha. Syida. Ya. Okey, ah, ha. siapa tu? Siapa tu? Ah, ha. Amni. Amni nak ya. cuba. Ah, ha. okay. Amni tak Ar-rijalu yang ad-da'wah. Ar-rijalu yang ad-da'wah. So, daripada Muntaz, uh, Jumlah fi'liyah kepada ismiyah. Eh? Ini daripada jumlah fi'liyah kepada jumlah ismiyah. Hmm. Okey, apakah tipsnya untuk oh, ingat? Okey, ha. ini penting. Saya nak kena tulis ni. Baik. Okey. Kalau kita sebut uh, untuk membina jumlah uh, dia, kita tengok dua perkataan ini sahaja yang banyak main peranan. Dua perkataan eh, yang ada uh, kaitan untuk merubah, uh -huh. uh, membina ayat. Ada pun yang belakang, kita tak ubah, tak, tak memberi kesan kepada kita. Dua saja isim dengan fa'al. Ha, iaitu fa'al dengan is, uh, uh, dan isim selepasnya ataupun isim yang ada berada di depan pula. Baik. Baik. Bagaimana untuk jumlah ismiyah, kita selalu sebut ismiyah. Ismia kan? Mm. Isim, isim, isim. Aha. Boleh dikatakan dengan sama, sama, sama. Sama, sama, sama. Sama. Mm -hmm. Isim, sama. Isim, sama. Sebutannya sin juga kan? Sin, mim, sama mm -hmm. kan? S, M. Betul? Betul. Baik, bila kata jumlah ismiah, samakan dia. Samakan dia. Apa dia samakan dia? Iaitu ini jumlah ismia Sekiranya okay. isim itu uh, daripada kategori... Uh, kalau dia kategori mufrad, fealnya pun mufrad. Okay. Kalaulah uh, Isim itu musanna musanna uh -huh. itu dua a uh, dia faelnya pun dua uh -huh. kalau lah isim itu tiga ataupun ke atas jamak dengan kata lainnya jamak uh, a itu pun jamak oh. jadi perlu sama uh -huh. ismiyah isim sama kalau jumlah ismiyah sama apa yang sama antara kata nama dengan kata kerja uh. antara isim yang berada di depan dengan fael yang berada selepasnya M semuanya uh -huh. sama Uh, Maknanya isim tu kita kekalkan cuma kekalkan. yang kita ubah tu fiil tu ustaz eh uh, tersebut okay, fiil itu kena sama konten dat uh, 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 mengikut kepada isim tersebut kalau isim di sini at-talibat adalah jamak muannas mm -hmm. jadi fiil itu pun perlu jamak muannas okey baik ustaz qabla an nantahi hal indaka ayu nasiha khususan litulab SPM 21 wa 20 tafadhal ya ustaz okey ini nasihat dan harapan saya oh, harapan. Ha, Agar untuk topik ini pelajar-pelajar uh, dapat mengenal tokoh-tokoh Islam yang masyhur. Pelajari uh, uh, pelajarilah ataupun cari sumber-sumber yang boleh dipercayai uh, tokoh-tokoh uh, Islam yang ada di dunia ini uh, kontemporari ataupun silam untuk uh, menekankan uh, dalam penulisan karangan dan bacaan. Kemudian yang kedua mengingati fakta uh, yang perlu Uh, untuk menjadi sumber uh, menulis karangan dengan hmm. baik dan teratur. Ketiga mengenal pasti untuk jumlah uh, bentuk jumlah fi'liyah dan jumlah ismiyah dengan baik dan yang terakhir berdoa serta tawakal kepada Allah setelah mana kita uh, berusaha. Okey, syukran jazilan ustaz Taib, syukran uh, ala kul bayan allati tuqaddimuhal alyoum. Wah, wa ala ala uh, uh, syukurkan uh, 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 insyaAllah. InsyaAllah. Uh, juga atas tulab atas keterkaitan kami dalam program ini. Insya Allah uh, kita akan bertemu lagi. Insya Allah kita akan bertemu lagi dalam sesi berikutnya. Insya Allah kita akan bertemu lagi dalam uh, sesi berikutnya. Insya Allah kita akan bertemu lagi dalam sesi berikutnya. Insya Allah kita akan bertemu lagi dalam sesi berikutnya. Insya Allah kita akan bertemu lagi dalam sesi berikutnya. Insya kita akan bertemu lagi dalam sesi berikutnya. Ah, Ma'as Salama. Ma'as Ila liqa Ma'as Saya Iman Sufian. Kita bertemu lagi dalam Road to Success SPM 2021. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya bapa kepada salah seorang calon SPM 2021. Nur Hazira binti Harun yang bersekolah di SABK Mahat Al-Khairi Lebanat ingin mengucapkan selamat maju jaya khususnya kepada anak saya dan juga semua calon SPM 2021 di Malaysia ini. Di samping itu, marilah kita sama-sama berdoa moga pada tahun ini semua calon SPM 2021 dipermudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam menghadapi peperiksaan yang akan datang ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Yusuf bin Saleh, ayah kepada pelajar yang bernama Nurul Hanisatul Ilmi binti Yusuf di Sekolah Menengah Agama Khariah Kuala Terengganu. Ingin mengucapkan selamat menduduki peperiksaan SPN tahun 2001 dan juga kepada semua pelajar-pelajar Sekolah Menengah Agama Khariah Kuala Terengganu serta seluruh pelajar-pelajar calon-calon SPM di seluruh Malaysia. Semoga calon-calon SPM tahun 2021 ini mendapat keputusan yang sebelah dalam keputusan tersebut. Sekian terima kasih.